Lelaki yang memanjat pencawat elektrik di kampung Muhibah Bandar Darul Aman petang 20 Mei ditahan polis untuk siasatan lanjut. Ketua Polis Daerah Kubang Palsu, Superintenden Rozi Abu Hassan berkata, hasil siasatan mendapati lelaki berusia 39 tahun itu beralamat di Batu Kurau Perak. Beliau berkata, suspek ditahan di lokap ibu pejabat polis daerah IPD Kubang Palsu dan akan dirujuk ke agensi inti dadah kebangsaan AADK untuk ujian saringan air kencing pada 21 Mei. Media pada 20 Mei melaporkan seorang lelaki bertindak berani dengan memanjat pencawang elektrik sehingga menimbulkan ketakutan orang ramai di kampung Muhibah, Bandar Darul Aman. Hasil lelaki terbabit memanjat pencawang bagaikan Spiderman itu turut dirakam orang awam yang memenuhi kawasan itu dan boleh membahayakan nyawanya kerana arus voltan elektrik yang tinggi.